the kids? How about giving them something crazy, Coco? Something crazy. Alright, what if... Saya nak ucapkan terima kasih kepada abang-abang dan kakak semua kerana beri peluang kepada kami semua anak-anak yatim takwa untuk datang ke Taman Burung di KL. So macam mana? Best tak? Okey, best sangat. Terima kasih banyak.